Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man amma ba'd Sambungan pelajaran kita dalam kitab Mau'izatul Mukminin Min Ihya'i Ulumiddin Kitab yang ke-27 Tulis di kitab awak tu Kitab yang ke-27 Kitab yang ke-27 Kitabut Taubati. Kitab yang menyebut tentang perbincangan tentang taubat. Yang pertama dalam perbincangan ini ialah haqiqatut taubah. Hakikat taubat. Apa dia ke taubat itu apa hakikat dia sebenarnya? Nah ini ini menarik. Ilam anna taubata makna yantazimu min salasati umur. Ketahuilah bahawasanya taubat itu mempunyai pengertian yang tersusun dari tiga perkara taubat dia terdiri daripada tiga komponen tiga perkara iaitulah ilmu yang pertama wahal iaitu keadaan itu yang kedua wa fi'lun dan perbuatan ilmun tulis Arab hal wa fi'lun yang pertama sekali ilmu tentang benda yang kita nak taubat. Yang masalah manusia tak bertaubat hari ni dua sebab. Manusia tak bertaubat. Sebab yang pertama dia tak tahu benda tu salah. Dia tak tahu benda tu salah. Bila kita tegur dia, "Oi, tak boleh ke?" Ha, sudah. Bila tegur dia, "Tak boleh ke? Salah ke?" Ha, pula. Sebab yang kedua dikuasai oleh nafsu. Dia tahu, tahu dah benda tu salah, benda ni mungkar, benda ni maksiat tetapi apa ini di, dia buat tak tahu sebab dia telah dikuasai oleh nafsu dan syaitan ini yang bahaya bahayanya kita duduk dalam dua-dua tu bahaya belaka cuma kalau tak taubat kerana tak tahu lebih lebih ringan daripada tahu tak bertaubat ha, itu lebih ringan yang pertama amal yang pertama ilmu menyebabkan timbulnya yang kedua bila ada ilmu benda ni salah benda ni mungkar maka timbullah yang kedua iaitulah keadaan kita nak bertaubat yang yang manakala yang kedua menyebabkan timbulnya yang ketiga iaitulah perbuatan taubat jadi dia dia, dia selari dua tu sebagai memenuhi sunnatullah sunnatullah ni mana ketetapan Allah Ta'ala buat kepada alam ini alam ini dia lagu tu Ha. api nya panas air sejuk itu dia panggil sunnatullah Allah Taala tetapkan benda tapi kadang-kadang ber, berbeza ada juga api tak panas ada juga air tak sejuk contohnya ada dan alam malakut di alam nyata alam yang kita tengok ni itu alam nyata dan juga alam malakut iaitu alam ghaib alam ghaib yang kita tak nampak Di dua-dua tu ada anda amal ilmu. yang dimasuk yang dimaksudkan dengan ilmu ilmu nak bertaubat itu ilmu apa letak di tepi tu tak nombor satu yang dimaksudkan dengan ilmu ilmu tu apa iaitu mengenal tentang besarnya bahaya dosa yang mana ia dianggap sebagai racun yang membinasakan dia dianggap sebagai racun yang binasakan atau sebagai tabir yang memisahkan antara hamba dengan perkara yang dicintainya kita sayang suka kepada benda-benda ni tapi bila ilmu kita beritahu bahawa perkara yang tersebut mungkar dan maksiat maka kita akan stop, kita akan berhenti kita akan usaha untuk meninggalkannya jadi itu ilmu ataupun yang menyebabkan dia ini menjadi tabir pemisah di antara di antara kita dengan taubat, jika seorang telah mengenal keadaan itu, dia tahu dah benda tak ni, kita dah tahu dah benda perbuatan ini mungkar, perbuatan tak salat perbuatan apa ni tak tutup aurat, perbuatan apa benda ni ini semua mungkar, apa jadi dengan makrifah yang hakiki, makrifah yang hakimannya kita tahu sungguh-sungguh adalah kita dah faham dah benda ni memang memang bahaya memang maksiat dan keyakinan yang meresap ke dalam hati kita yakin dalam hati kita bahawa benda ni tak boleh apa jadi maka akan berkobar-kobarlah rasa pedih dalam hatinya hati kita akan kecewa akan rasa susah akan rasa macam-macam menerusi makrifat itu apabila diketahui bahawa kekasihnya itu telah terpisah dari hatinya Allahu akbar Bila kita buat maksiat bermakna kita derhaka kepada Allah Bila kita derhaka kepada Allah bermakna kita telah terpisah dengan Allah yang kita sayangi yang kita kasihi Ini sangat bahaya jadi bila tahu berubah keadaan bila berubah keadaan kita akan ambil tindakan itu fi'lun maknanya ambil tindakan bagaimana nak meninggalkan maksiat sebab sudah menjadi tabiat hati akan merasa pedih bila berpisah dengan kekasih ha, hati yang sedar dia akan rasa kecewa, sedih uh, kenapa? sebab dia terpisah daripada Allah Azza wa Jalla oleh itu jika terpisahnya kekasih itu dengan disebabkan perbuatannya maka hatinya akan menyesali perbuatan itu ha, sebab apa aku ni jauh dengan Allah sebab aku buat maksiat sebab aku buat benda mungkar menipu uh, khianat tak patuh kepada syariat tak ikut ajaran Islam itu semua tu khianat maka dia akan menyesali kenapa lah aku buat benda ni rasa pedih yang timbul dari perbuatan yang menyebabkan kekasih terpisah dari hati itu dinamakan penyesalan ha, ingat maknanya ini ini bahasa agak sastra dipanggil sastra perbincangan bila kita rasa kita tak boleh kita terpisah dengan sebab ni maka itulah dia panggil kekecewaan kita tu namanya penyesalan sedih kita apabila rasa pedih ini telah mengelubungnya hati dan mengganggu gugatnya akan terpancarlah dari rasa pedih yang dialami oleh hati itu suatu keadaan yang lain iaitulah dinamakan dengan iradah dimanakan dengan kehendak dengan kehendak jadi kita dah tahu kita dah jauh dengan Allah Azza wa Jalla dengan sebab maksiat yang kita buat maka timbul daripada penyesalan ini iradah nak berubah balik semula kepada Allah Azza wa Jalla dan qasad qasad tu dia panggil ketentuan hati maknanya hati kita dah nekat qasad dengan mana nekat bulat nak balik kepada Allah dan niat yang akan mendorongnya melakukan sesuatu perbuatan yang berhubungan dengan masa sekarang masa yang telah lalu dan masa yang akan datang nah, jadi dalam masalah taubat ni kita kena ada kena ada tiga, tiga, tiga benda masa lepas al-madi al-an masa sekarang dan mustaqbal akan datang apa kita nak buat tengok penjelasan Adapun perbuatan yang berhubung dengan masa sekarang iaitulah meninggalkan segala dosa yang sedang bergelombang dalam dirinya kita dah sedar sedar Alhamdulillah maka tinggal terus otomatik tinggal tahu dah benda di muka maksiat tinggal terus jangan duduk mikir lagi nanti ya, tahu depan nanti pergi Mekah dulu nanti tu nanti ni pak kalau mati waktu tu apa nak dapat tak dapat apa-apa jadi tinggal terus itu dia panggil sekarang bila kita tahu dosa yang kita buat itu bahaya maka kita putuskan untuk tinggal mengenai perbuatan yang berhubung dengan masa yang akan datang Iaitulah itulah hendaklah ia mempunyai azam yang kuat untuk meninggalkan segala dosa yang menyebabkan terpisahnya diri dari kekasih sehingga ke akhir hayat. Nah, tanda yang kedua keazaman. Yang pertama tadi tinggal, yang kedua azam yang kuat. Berazam dengan kuat bahawa dia tak akan buat lagi. Benar ni. Manakala perbuatan yang berhubung dengan masa yang silam, masa yang telah berlalu ia itulah dengan memperbaiki segala yang terlanjur Dengan menambah amalan-amalan yang baik Dan mengkodakan segala yang terlepas selagi mungkin Dengan berbuat berbagai-bagai kebajikan Tiga benda Nampak tak? Benda yang sekarang kita tinggallah Yang tak ada ada dia Yang tak baik Benda yang lepas Yang akan datang kita berazam untuk jadi yang baik Dan benda yang telah berlalu Iaitulah menyesali perbuatan yang lepas tiga kena ada bukan sangat sesal kita cuba qada balik benda-benda yang lepas apa dia kalau dulu contohnya kita banyak cakap benda-benda tak baik ha, sekarang ni kita bercakap benda baik baca quran berzikir nasihat orang supaya jadi baik itu sangat baik ay ha, satu kalau lah benda yang dulu kita duk mengumpat orang duk maki orang ha, sekarang ni kita puji balik dia tu masya-Allah sahabat saya dulu Allah dulu saya kutuk dia kuat sekarang ni kita puji dia di mana tempat kita kutuk dia dulu kedai kopi kita pergi kedai kopi tu juga kita puji dia minta maaf lah eh Pak Ado tu dulu kita duk kata dia macam-macam rupanya dia orang baik Masya Allah saya duk tengok dia duk masjid ya. saya tengok dia suka bantu orang puji sekat tu cukup lah jangan melampau-lampau pula nampak nak bodek pula Pak Ado dengar pakai bayar semeja air dah ini kata ni pakai bodek pula dia lah kita puji dia sekadar mana yang kita kutuk dia dulu kalau kita ambil benda-benda yang contohnya dulu kita buat benda banyak banyak menghabiskan duit beli alat-alat mungkar beli benda-benda yang hiburan-hiburan yang tak ada faedah yang tak ada faedah maka kita sekarang ni kita tukar pula kita pergi beli alat-alat yang berfaedah beli kipah letak di masjid beli sejadah kapek beli Quran bagi wakaf beri makan kepada orang yang pakai miskin semua ini semua ni kita cover balik apa yang terlepas maka ilmu dengar yang pertama ilmu penting ilmu sebab apa kalau tak ada ilmu macam mana kita nak tahu kita salah eh, yang kedua penyesalan dan qasad niat yang dikaitkan dengan keazaman untuk meninggalkan segala kesalahan itulah yang dikatakan taubat ha, ni. conclusion dia dia punya khulasa duduk mana duduk di dua perkara yang kita buat tadi maka itu nama taubat taubat tak ada satu ya aku taubat dah taubat ke apa mau taubat apa tu dulu saya tak semaya sekarang ni tak semaya juga taubat lagi tu kalau orang kelatih pagi tak pup lagi tu puk tak Tak. taubat mesti menyesali tinggalkan benda yang mungkar menyesali berazam untuk tidak ulang balik itu dipanggil taubat mesti ada tiga-tiga cuma masalah hari ni macam mana nak taubat itu nak menggerakkan orang bertaubat meninggalkan benda mungkar dan maksiat itu besar sebab dia perlu kepada keazaman yang gitu dia panggil kuatul azimah kekuatan jiwa nak berubah itu poin yang paling besar sekali berapa ramai orang kita nasihat eh hey, awak ni tak baik ni payuh saya ah, ha, tu dia jawab payuh lah kalau dia jawab payuh lah tak usah nasihat lah orang ni tak pakai saman kata orang tapi kalau kita nasihat air mata bertitik insyaAllah doakanlah saya ustaz doakan saya ya, ya, doakan saya saudara biar saya berubah Man, nampak jiwa tu nak berubah tapi kalau semua kita kita kita, kita kata dia jawab lah ke hmm, tak so orang ini memang tak nak sebab tidak ada keazaman untuk berubah kita kata eh hey, mu ni gini payah mu ni gini oh, awak sedap lah cakap awak orang sini mu ni gini semua benda dia dia pitah lah ke potong kiu lah potong jawab maka orang ni dia panggil orang yang tidak ada jiwa tidak ada keazaman untuk berubah maka dia tak akan berubah sukar untuk dia ada setengah orang ni bukan sekak tak mahu berubah mencabar pula dia. Ha setakat lagi tu. Eh dia kata kalau setakat ustaz bagi nasihat saya tak soal lah. Kalau malaikat turun mari langit nasihat saya tak pakai lagi. Ha nak kata apa? Kalau malaikat turun daripada langit nasihat dia dia tak berhenti juga. Ha, nak kata apa? Ai ini ni ni tak orang panggil berat benar. Baiklah. Boleh juga dikatakan taubat itu sebagai suatu penyesalan semata-mata jadi kalau dah dia dah dah lama dah dia tu dia pun dah berubah dah tapi bila dia tahu perbuatan dulu banyak benda mungkar maka dia menyesal itu pun sudah dikatakan taubat di peringkat yang pertama maka ketika itu ilmu dikira sebagai muqaddimah atau pendahuluannya sedangkan meninggalkan kesalahan pula sebagai hasil dari taubat itu dalam konteks inilah ada sebuah hadis yang berbunyi at-taubat an-nadamu an-nadamu taubatun tulis an-nadamu taubatun hmm. tulis hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad Ibnu Majah hmm. penyesalan itu adalah taubat menyesal itu sudah dikira taubat maknanya peringkat awal itu kita menyesal dulu apa kita buat menyesal dulu apa yang yang kita buat tapi sesal saja tak ikut dengan perbuatan tak lengkap tak jadi sesal aku tapi lagu itu juga lah sebab tiap-tiap penyesalan itu tidak sepi tidak sunyi dari ilmu yang mengakibatkan dia menyesal sebab apa dia menyesal sebab dia tahu benda tersalah lalu diiringi pula dengan keazaman atau niat untuk meninggalkan segala yang menyebabkan penyesalan itu jadi dia azam maka dia ingat jadi kalau takak sesat tak buat tak tidak ikut dengan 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 tindakan maka itu dia panggil satu kepincangan tamaklah kita tentang hakikat taubat jelas tak jelas kita hakikat taubat tu mesti duduk daripada ilmu mengetahui benda salah yang kedua tinggalkan serta merta oh, yang kedua yang ketiga menyesali perbuatan yang lepas yang ketiga berazam untuk tidak balik semula melakukan benda yang lepas dan menyesali apa yang telah ada ha, jadi kata ulama kalau adalah benda itu terlibat dengan hak manusia tulis kalau lah benda terlibat dengan hak manusia kita kena hantar balik barang orang tu jangan sangat oh, ya, aku taubat dah oh, aku ambil barang orang dulu astagfirullahalazim tapi barang orang tak hantar balik juga lah hey. dah kalau dah taubat hantar balik barang orang kamu curi dulu eh sayang dia tak taubat nama lagi tu sayang lagi ke barang orang tu lah kita mengatakan tidak sempurna hmm. Perbincangan yang kedua bayan wujubit taubati wa fadliha penjelasan tentang wujubnya kewajipan bertaubat dan fadl keutamaan bertaubat ha, jadi taubat ni wajib ke sunat kita tengok dalam kitab kita ni dalam kitab ini perbincangannya panjang apakah makna taubat itu ketahuilah ketahuilah kewajipan bertaubat itu nyata wajib bertaubat itu jelas daripada nas-nas Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan ia juga telah terang dengan nur basirah dengan nur basirah, ay cahaya mata hati bagi orang-orang yang telah dibukakan hatinya oleh Allah taala dan dipancarkannya dengan nur keimanan jadi Allah taala buka hati kita ni dia beri cahaya keimanan ketika itu kita akan bertaubat jadi orang yang mengetahui akan menganggap bahawa tidak ada kebahagiaan yang sebenar-benarnya di kampung akhirat melainkan jika dapat bertemu dengan Allah Azza wa Jalla dan bahawasanya orang yang terlindung dari zat Allah Ta'ala itu tiada syak lagi pasti akan celaka na'uzubillah ia akan terhalang dari segala keinginan-inginnya lalu dijilat oleh api perpisahan itu dan seterusnya terhumban ke dalam api neraka jahanam. Nauzubillah. Jadi kalau orang ni tak mau bertaubat, dia enggak taubat tu biasa je, maka itu tanda orang manusia celaka. No. Ia harus mengetahui. Tulis Kalau kata harus dalam kitab kita ni, dia bahasa penterjemah ni kata harus dengan makna mesti. Harus dengan makna mesti dalam kitab ni. Ia mesti mengetahui juga bahawa Tiada yang boleh menghalang seseorang manusia dari bertemu dengan Allah Azza wa Jalla melainkan jika ia terlampau menurutkan hawa nafsu dan tiada jalan yang akan mendekatkan orang itu untuk bertemu dengan Allah Taala melainkan dengan dorongan hati untuk mengarahkan diri dengan sepenuh tumpuan kepada Zat Allah Azza wa Jalla dan sering mengingatinya. Jadi kalau kita lara, kita leka, kita tak akan ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Nyatalah kini yang menyebabkan ia terlindung dari Allah Ta'ala itu ialah kerana dosanya yang bertindak untuk menjauhkan diri dari zat Allah Ta'ala yang maha agung dosa kita ni duk tarik kita, tarik kita, halang kita daripada kita kembali kepada Allah oleh itu patutlah kita mengambil keputusan bahawa menghindarkan diri dari jalan menyeleweng itu wajib supaya kita sampai kepada jalan yang mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla yang demikian itu tidak akan terhasil melainkan dengan ilmu penyesalan dan keazaman kita dah belajar tadi di mukaddimah taubat itu mesti ada tiga tadi demikianlah caranya jika iman itu tercetus dari nur basirah cahaya mata hati orang yang belum sampai kepada makam ini sewajarnya lah ia memperhatikan ayat-ayat dan hadis-hadis yang berikut apa dia ayatnya? firman Allah Ta'ala وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Artinya dan bertaubatlah kamu kepada Allah. Wahai sekalian orang-orang mukmin, semoga kamu mendapat kemenangan. Surah Al-Muannoor ayat 31. Perintah bertaubat ini ditujukan secara umum. Perman Allah Taala lagi. Ya أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة <نصُحًا> artinya wahai orang, -orang yang beriman bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha yakni taubat yang bersungguh-sungguh dengan cukup syarat dan rukunnya surah Al tahrim ayat 8 perkataan taubat nasuha di sini maksudnya ialah taubat yang tulus ikhlas nah, kita sebut pandara Ah, taubat saya taubat nasuha dah ni apa mana taubat nasuha taubat dengan tuluk ikhlas benar-benar timbul dari hati yang suci bersih tidak dicampuri dengan keraguan dan gangguan tak ada taubat taubat tapi taubat pun awak pula ha, orang tua-tua kita kampung kata taubat ulu golok lepas taubat nak buat pula ha, itu tak boleh kita taubat dulu sekejap nampak warna pakai pergi pula jangan itu belum bertaubat nama dia lagi. itu main-main dengan taubat berbeza dengan orang taubat sungguh-sungguh lepas dia taubat terjebak dengan maksiat pula itulah itu lain sebab waktu dia taubat tu memang dia ikhlas lillahi taala itulah itu berbeza sangat keadaan dia ayat lain yang menunjukkan keutamaan taubat lagi firman Allah taala Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin Artinya sungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang banyak bertaubat dan mengasihi orang-orang yang mensucikan diri. Nah, orang banyak taubat, banyak suci diri Allah Taala suka sayang pada dia. Al-Baqarah 222. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Nabi apa dia? At-taibu minaz-zambi kamal la zambalah. Orang yang bertaubat dari dosanya itu sama lah seperti orang yang tiada mempunyai dosa lagi Alhamdulillah Allah Ta'ala bila kita bertaubat maka dihapusnya dosa kita macam orang tak berdosa dilik balik dalam buku rekod kita dilik ha, tapi dalam lauhil mahfud yang ditulis itu tak boleh lah sebab dia direkod lah tu tapi dalam buku catatan amalan kita dihapuskan benda tu ha. tanda hadis ini riwayat Ibnu Majah Ibnu Majah sanaknya Hasan bi majmu'i turuqihi maknanya Hasan dengan banyak jalan-jalan dia tu. Wal akhbaru fi zalika katsiratun. Sebenarnya di sana terdapat banyak hadis-hadis yang, yang, menyebut tentang keutamaan taubat. Keutamaan taubat banyak hadis. Alhamdulillah. Tamaklah kita tentang perbincangan kewajiban kewajipan bertaubat dan keutamaannya. Kita pindah pula tajuk baru. Wujubut taubati alal fawri wa al dawam kewajipan bertaubat segera dan berterusan tambah tambah dia punya tajuk kewajipan bertaubat dengan segera dan berterusan bukan kata taubat seminggu ai gi pula pak maksiat ah, tak mau terus kita dah taubat taubat jangan duk break tengah jalan tiada boleh diragukan lagi bahawa taubat bertaubat itu wajib disegerakan kerana telah ternyata dan terbukti ternyata dan diketahui bahawasanya maksiat-maksiat ter, yang tergolong perkara-perkara yang binasakan diri maksiat itu termasuk dalam perkara yang merusakkan kita dan seterusnya ia mengait keimanan seseorang itu ha sehingga taubatnya tidak boleh mis, tidak boleh tidak mana taubatnya wajib disegerakan jangan tunggu sebab kita tak ada masa ke kita ada masa nak tunggu eh hey, awal lagi deh untuk saya umur 90 tahun baru mati kita baru 30, mana tahu mungkin 30 tahun waktu kita mati jangan duduk sedap hati kalau begitu ilmu tentang bahayanya dosa itu sebenarnya dimaksudkan untuk menjadi pendorong kepada manusia, supaya meninggalkan segala maksiat sesiapa yang lalai dan tidak meninggalkan maksiat, maka sudah nyatalah orang itu akan kehilangan sebahagian dari imannya Orang yang pasal banyak hadis-hadis yang menyebut tentang siapa dia betul-betul beriman dia akan tinggalkan maksiat. Yang maknanya orang yang buat maksiat itu, orang iman tak tak kuat, tak mantap. Hmm. Dan yang demikian itu sesuai dengan maksud hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud la yazni zani hina yazni Tiadalah seorang penzina itu ketika melakukan zina sedang dia beriman. Artinya dia nak berzina tu iman dah cabut terangkat dah iman dia itu itu bahaya tanda hadis-hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim banyak lagi hadis-hadis yang mengaitkan tentang iman dengan perbuatan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir al akhir siapa dia beriman dengan Allah dan hari akhirat adalah dia muliakan jiran dia muliakan tamu dia jadi kalau tak muliakan ni bermakna kita tak tak sempurna itu maknanya kaitan maksiat itu dengan dengan keimanan kepada Allah begitu berat sekali hukuman hukumnya sebab zina itu akan menjauhkan seseorang dari Allah Ta'ala dan menyebabkan menerima kutukan seperti juga lain-lain maksiat kerana maksiat-maksiat itu diumpamakan sebagai makanan-makanan mudarat bagi badan manusia ini bandingan maksiat itu seperti kita makan benda mutarak kepada tubuh kita makan racun makan benda-benda yang baik kotor sebagaimana makanan-makanan yang mutarak itu akan membahayakan kesihatan badan manusia dan berkumpulah mudarat-mudarat itu dalam tubuhnya sehingga menyebabkan orang itu mati jadi kalau macam-macam hari ini orang, -orang sebut toksik lah gauk lah macam-macam benda itu semua mudarat sebab makanan begitu juga lah umpamanya dengan dosa-dosa yang terkumpul dalam diri manusia sehingga akhirnya ia meracuni jiwa keimanan orang itu dan tidak dilepaskannya orang itu kecuali setelah ia menjadi binasa ha, jadi biar binasa maka rusaklah bida baik, tanda tepi itu tanda kat tepi tajuk ada pun taubat, eh, taubat mesti berterusan tulis tepi tajuk, kalau tidak payah mu nak cari sebab dalam kita arak ni menarik dia buat tajuk, bukan sekat warna tajuk ada warna lagi nah, kita arak ni cantik jadi kalau kita cetak kitab sekarang ni kena buat dah zaman buat zaman orang okay. duduk tengok gambar-gambar banyak ni kan ada pun tentang wajibnya taubat dilakukan terus menerus dan pada semua masa ialah kerana semua anggota manusia itu tidak pernah sepi tak pernah sunyi tak pernah selamat dari membuat maksiat mesti ada kecil ke besar andai kata anggota-anggota badan dapat menghindarkan dirinya seketika dari berbuat maksiat maka hati pula tentu tidak sunyi dari menyimpan syak dan waham yang dosa-dosanya kadang-kadang lebih berat lagi kita tak pergi mana-mana duduk rumah tak pergi dah tempat orang yang duduk, duduk menyanyi duduk melompat tapi hati duduk sakit hati korang tu sakit hati korang ni dengki korang tu dengki ah, masih duduk atas katil duduk atas masjid mungkin etikah tubuh etikah hati duduk dengki orang masih maksiat inilah berat kalau ia tidak dapat terlepas juga dari syak dan waham dalam hati kadang kala maka tentu pula ia tidak akan terlepas dari waswas -was dan tipu daya syaitan yang akan memesongkan hati yang lalai dari zikrullah dan mengiatinya setiap detik dan masa baiklah ini tahap yang ketiga maknanya kita ni tak buat maksiat hati kita pun okey tak tak ada nak nak, nak apa ni nak dengki dengan orang tapi syaitan pula mai kacau kita dia suruh duduk kita temenuh oh ya duduk khayal tak berzikir juga ada juga benda karut situ nah. cuma lebih baik daripada yang awal-awal tadi kalau ini pula ia dapat terlepas maka tentu ia tidak dapat terlepas dari perasaan cuai dan lalai untuk menuntut ilmu agar ia dapat mengenal Tuhan sifatnya dan afalnya perbuatan-perbuatannya semua perkara-perkara yang tersebut di atas tadi merupakan kekurangan-kekurangan yang sentiasa ada pada diri manusia dan mesti mempunyai sebab-sebabnya pula manakala meninggalkan sebab-sebab tertentu tersebut dengan mengerjakan yang sebaliknya adalah berarti surut dari suatu jalan untuk menempuh jalan lawannya eh maknanya kita berlawan ikut arus yang yang bertentangan Suruh inilah yang dis, uh, yang dimaksudkan dengan taubat. Hmm. Gak dia subuh tu. Wa kullu zanika naqsh wa al-asba wa tarku asbab al-tashawwul bi diddiha rujuan tariq ila al Maknanya kita kena ambil satu sebab yang berlawan dengan kehendak syaitan tadi. Ha nah, barulah depa namo dia taubat. Mana dia suruh kita lara, kita ingat ke Tuhan. Dia suruh kita pergi maksiat, kita pergi ibadat. Itu lawan dia panggil. Tiap-tiap manusia pula, tidak sunyi dari semua kekurangan-kekurangan ini, hanya mereka agak berbeza-beza dalam taraf kekurangan. Ha, memanglah, ada yang sedikit, ada yang banyak, namun begitu, kekurangan itu pasti ada pada diri setiap manusia. Dan maknanya dalam kitab kita ini nak ikrar bahawa, kita ni sebagai manusia mesti ada kekurangan. Mesti ada ada maksiat yang dibuat. Sebab itulah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda innahu la yughanu ala qalbi hatta astaghfirullah fil yawmi wal lailah 70 maratan. Nabi kata apa? Artinya sebenarnya hatiku juga ter turut terkena godaan yughan ala qalbi mari gangguan dalam hati aku kata nabi sehingga aku memohon keampunan Allah sebanyak 70 kali dalam sehari semalam nabi kita beristighfar sebab dia kata dia ada yughan ada gangguan di hati dia lepas tu kita punya memang terganggu sungguh-sungguh ni tak mau istighfar ajaib tanda itu hadis layuran <Suluhai> tu sahih diriwayat oleh imam muslim ada ini sahih diriwayat oleh imam muslim oleh yang demikian maka Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala telah memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman yang berikut liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara Artinya agar diampuni Allah Ta'ala segala dosamu yang terdahulu dan yang kemudian. Suratul Fath ayat 2. Kalau keadaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri sudah semacam ini. Apatah lagi keadaan orang lain pula seharusnya lebih banyak lagi melakukan taubat. Nah, jadi kalau kita Nabi yang tak berdosa beristighfar, Wa kaifa bina bagaimana dengan kita yang memang confirm berdosa ni tak mau istighfar? Satu benda yang pelik yang ajaib yang kita namakan benda yang pelik dalam diri kita ini. Baik. Tajuk baru pula tulis. Atlaq alwal wujud fi kulli hal. Taubat mesti dalam semua keadaan. Tulis kat tepi tajuk, taubat dalam semua keadaan. yang kami anjurkan agar manusia itu wajib melakukan taubat dalam semua keadaan merupakan wajib yang mutlak yang semua kali mesti apa saja dosa taubat dan bertaubat dalam keadaan yang seumpama itu adalah dikira suatu keutamaan bukanlah suatu kefarduan jadi kita taubat je kalau yang betul-betul fardu taubat ni bila orang tu memang confirm berdosa itu dia panggil berbeza sebab yang dimaksudkan di sini, yang dengan wajib di sini ialah segala perbuatan yang melorongkan jalan untuk mendekatkan diri kepada Tuhan Rabbul Alamin dan menyampaikan kita ke maqam atau tingkatan tertinggi para sediqin Maka bertaubat dalam keadaan-keadaan yang kami sebutkan itu hukumnya wajib untuk mencapai sesuatu tujuan utama sebagaimana kita hukumkan wajib bahawa bertaharah, berwuduk itu wajib untuk menunaikan salat tatawak salat sunat walaupun salat sunat wuduk wajib ke sunat wajib bagi orang yang suka mengejarkan salat-salat sunat sebab ia tidak akan mencapai tujuan salat sunat itu melainkan dengan bertaharah terlebih dahulu sebagaimana ia tidak akan mencapai tingkatan yang tertinggi melainkan dengan bertaubat selalu ha, taubat selalu maka dia akan naik derajat. kemudian Hendaklah kita ketahui bahawa manusia itu dari sejak mula kejadiannya di dunia ini memang suka benar menurunkan kendak hawa nafsu. Maksud taubat pula bukanlah dengan semata-mata meninggalkan hawa nafsu dan syahwat sahaja. Tetapi taubat yang sempurna ialah dengan mengenang kembali dan menyesali segala amalan yang terlanjur di masa-masa yang lalu sebab setiap kali manusia menurunkan nafsu syahwatnya setiap itulah suatu kegelapan akan menampil menempel ke dalam hatinya mana bila buat maksiat mari selalu kotoran tu bertempek di hati kita sebagaimana wap pernafasan memudarkan muka cermin yang licin ha. dengar pandangan hey. kita ni kalau tanya waktu kita sejuk ke apa tak kita pergi tiup ke cermin keluar apa nampak wap tak nampak ha, itu bandingannya. dia bila ada maksiat maka hati kita kena wak. Jadi tuduh dia. Ya. Apabila kegelapan syahwat itu telah menebal dan bertompok-tompok dalam hati akan bertukarlah ia menjadi karat sebagaimana wak pernafasan bila tertompok di cermin menjadi cermin itu kotor dan buruk. lama-lama jadi jadi kelarin jadi karat situ. Demikianlah perumpamaan sebagaimana firman Allah Taala yang berikut kalla bal ran ala qulubihim ma yaksibun bahkan telah termeterai telah berkarat ke atas hati mereka apa-apa yang mereka usahakan jadi ran ran tu mana karat melekat atas hati kita surah al mutaffifin ayat 14 apabila karat dan kotoran itu telah menebal di hati karat dengan kotor telah tebal di hati maka bertukarlah ia menjadi tabiat lalu ia menabiri hati itu sebagaimana daki dan kotoran yang menampil ke atas muka cermin ha, jadi cermin kita yang bersih tadi bila lama-lama dia akan jadi, jadi kotor bila telah banyak berkumpul wap. apabila dibiarkan kotoran itu lama-lama dan tidak dibersihkan sebatilah ia ke dalam zak cermin itu serta merosakkannya ketika itu tidak mungkin di, dikilatkan semula dan menjadilah seperti hati yang telah sebati dengan kotoran sebab apa manusia tak mampu taubat? sebab hati dia telah kotor bila hati dia telah kotor maka tak ada lagi peluang nak, nak bersih ha, tapi benda ni tak mustahil bila Allah tak nak buka hati kita nak taubat maka kita taubat betul-betul nasuhah maka dia gilak balik hati kita tu dengan dengan zikir dan juga dengan keimanan kepada Allah Azza Wajalla dalam menyesali segala amalan-amalan yang terlanjur dalam menuruti nafsu dan syahwat tidak cukup dengan bercita-cita akan menghentikannya di masa akan datang berapa ramai bila kita nasihat orang yang suka berhenti maksiat maksiat yang paling simple sekali rokok hmm, nantilah dulu nak perhabis sepatah dua perhabis kotak dua, nak perhabis, nak perhabis akhir kali tak habis-habis bah kubur lagi, Dah. kalau orang, -orang kita nasihat-nasihat tak pakai juga negeri ni lah sebenarnya kata orang mau beli rokok dua tiga kata untuk sipel mati kita bus sekali kai kai kapal dia masuk dalam kubur baru senang dah berapa puluh kali bagi tahu pun tak mau juga nah, ini dia panggil manusia ni taswif tak mungkin nak bertaubat tanpa meletakkan tarikh target yang besar aku akan berhenti di masa akan datang maka mesti diiringi dengan keazaman untuk mengikis kekotoran atau tabir yang menutup pintu hati itu sebagaimana halnya pada cermin yang telah pudar tadi tidak cukup dengan hanya menghentikan wap nafas ataupun asap yang memudarkan permukaan cermin itu di masa depan sahaja selagi tidak diusahakan untuk dibersihkan segala daki dan kotoran yang melekat di permukaan cermin itu tak mungkin sebagaimana perbuatan dosa dan maksiat dan menurutkan hawa nafsu itu boleh menimbulkan cahaya gelap di dalam hati begitu pula lah dengan amalan ibadat dan taat boleh menyinarkan cahaya terang dalamnya lantas Cahaya ketaatan itu akan menghapuskan segala kegelapan maksiat. Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, atmi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Nah, ingat iringilah perbuatan jahat itu dengan perbuatan yang baik, nescaya nah, ia akan menghapuskannya. Hadis nah, ini sahih kita telah takhrij pada dalam siri yang lepas. Nyatalah bahawa seseorang hamba itu tidak boleh tidak, maknanya mesti sentiasa berhajat untuk membuat berbagai-bagai kebajikan dalam segala keadaannya agar perbuatan-perbuatan baik itu dapat memadam segala keburukan dan kejelekan yang telah dilakukannya ingat sehingga bekah-bekah perbuatan jahat di hatinya dapat terkikis dengan adanya perbuatan yang baik itu sungguh tepat sekali apa yang diucapkan oleh Abu Sulaiman Ad-Darani tulis apa? nama dia Abu Sulaiman Ad-Daran ini seorang ulama yang hebat dia kata apa ketika ia berkata jika seorang yang berakal tiada menangisi umurnya yang baki kerana telah mensia-siakan umurnya yang telah lalu tanpa melakukan ketaatan nasaya patutlah ia menyesali dirinya sampai mati hei kita hari ini berapa umur baru 60 tahun maknanya sebelum kita sedar kita insaf ni 50 tahun dah masa yang berlalu kita tidak isi dengan ibadat kenapa kita tidak menangis menyesali masa tersebut betapa pula halnya dengan orang yang menyem, menyem, menyambut sisa umurnya dengan suatu cara saja sama seperti caranya yang terlalu dikarenakan kebodohannya, lagi dahsyat 50 tahun dah hidup tapi masih lagi tak menyesal-nyesal juga, itu lagi teruk mm berat dia ni Abu Sulaiman mengatakan begitu ialah Sebab apa dia kata begitu? Kerana seseorang yang berakal itu jika ia memiliki permata yang bernilai tengok ni orang yang berakal kalau dia ada permata yang bernilai apa jadi? Lalu permata itu hilang tanpa sebab. Ah tiba-tiba permata dia hilang tentulah ia akan menangisi dirinya kerana kehilangan permata itu tak usah kata permata handphone kita hilang jatuh ya Allah wah mata kucing jatuh hanuk kata pergi mari gi mari telefon dah ha, ini ini permata yang mahal ini bandingan tentulah ia akan menangisi dirinya kerana kehilangan permata itu nangislah dia andai kata kehilangan permata itu telah menyebabkan kecelakaan dirinya pula maka tangisannya kerana kehilangan itu tentulah berlebih-lebih lagi bukankah setiap detik dan saat masa kita berlalu ni jam kita pergi bahkan setiap nafas dari umur kita itu lebih bernilai daripada permata itu bila terlepas tidak ada gantinya ha kemari hok pergi kita tak isi dengan ibadat boleh tukar esok boleh la yang dah pergi tak akan balik dan bila luput tidak akan kembali lagi dialah sebaik-baik permata yang berharga yang boleh menyampaikan kita kepada kebahagiaan yang abadi dan menyelamatkan kita dari kecelakaan yang kekal di hari akhirat adakah permata yang lebih berharga dari kenikmatan ini oleh itu jika kita telah mensia-siakannya nasaya rugilah kita dengan kerugian yang amat besar ini semua dia panggil analogi cerita permata yang hilang kita tak tahu permata kita yang paling berharga sekali tanda pelajar-pelajar kita ni tanda kata kita permata yang paling berharga dalam hidup manusia iaitulah umurnya waktu dia waktu kita satu hari satu malam berapa minit anak -anak pelajar ni anak-anak pelajaran tulis satu hari 24 jam 24 jam kali dengan 60 minit ha, 60 ya. minit satu jam kan 60 kali 24 berapa dia akan keluar 1440 minit. Dalam 1440 minit ni, berapa kali kita berzikir? Berapa kali kita bertasbih? Berapa kali kita istighfar? Cukup tak cukup dengan bilangan minit? Jawapannya tak cukup. Maka seolah-olah kita campak permata yang berharga pergi campak di tempat yang tak tahu di mana. Rugi masa kita berlalu tanpa ada kebajikan yang menambahkan ibadat kepada Allah Azza wa Jalla. Ini ini analogi yang cukup yang cukup menarik. Jika kita tiada menangisi diri di atas kecelakaan yang telah menimpa kita kerana melalaikan umur kita itu, maka itu timbulnya dari kejahilan dan kebodohan kita sendiri. Sedang penyakit kejahilan dan kebodohan itu ialah sebesar-besar kecelakaan yang menimpa diri kerana ia akan menyebabkan orang sering terlalai. Orang yang lalai itu adalah sama seperti orang yang sedang tidur dan bahayanya sangat berat. Sebab ia akan menghalanginya Jadi mengetahui keadaan dirinya sendiri Orang tidur tak tahu apa Orang mari kosek dia pun tak marah Kan Jadi orang yang lalai sama juga Tak tahu Tak tahu dia nak buat apa Tak tahu Sebab itulah kita ni pelajar-pelajar Anak-anak yang mengaji agama Yang belajar Quran Jangan kata boring aku Tak tahu nak buat apa Les tak tahu nak buat apa Kita ada Quran tak? Ada Pegang Quran baca Apa yang tak tahu buat apa Aib bagi orang yang belajar agama Dia kata aku boring Tak ada benda nak buat Lah aib suatu benda yang aib yang mengaibkan kita bila kita seorang Islam kita boleh kata aku tak ada kerja eh puah lah hey paling tidak awak berzikir subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar baca al-qul allah ingat ingat baca al qul allah wadduha ingat baca wadduha tak ingat pegang quran baca tak ada masa yang kita lalu ni kecuali ada kerja yang mesti kita kena buat jangan kata tak ada kerja tak ada kerja saya tak ada kerja lah siapa dia kata tak ada kerja hmm pada umumnya manusia itu sedang tidur nyenyak. Bila datang mati barulah sedar. Ha, nah, sedar ayat ni. Dia kata apa? Tulis apa? Bahasa Arab menarik. An-nasuniyam faiza matu ma intabahu. Tulis kata-kata ni. Siapa dia pandai khat, balik tulis kat dinding pondok. Jangan tulis dinding, cuma aku pun. Tulis kat kertas, letak di dinding. An-nasuniyam faiza matu Faiza ma tu intabahu. Manusia tu tidur, bila dia mati baru dia sedar. Allahu Akbar. Tak banyaknya ibadat, ruginya aku, menyesalnya. Buat apa? Terus buat apa dah tidur. Allahu Akbar. Ketika itu segala-galanya telah terlambat. Sebab orang muflis, orang bangkrak baru mengetahui bahawa dirinya muflis dan orang yang celaka akan merasai kecelakaannya. Tetapi apa gunanya lagi? sudah tidak ada kesempatan untuk memperbaiki segala keterlanjuran dan kesalahannya sebagaimana firman Allah Taala yang selalu kita baca wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها artinya dan belanjakanlah dari apa-apa yang telah kami berikan rezeki kepada kamu sebelum seorang kamu didatangi mati buat dengar ni kalau mana ada hari tu sedekah sekarang bila nak mati lalu dia berkata Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wahai Tuhan mengapa tidak engkau undurkan saja umurku pada suatu masa yang dekat panjang sikit lagi umur nak apa nah saya aku akan bersedekah dan menjadi orang yang soleh hmm. ada paedah lagi tak ada paedah apa-apa padahal Allah tidak akan menangguhkan ajal sesuatu jiwa apabila telah sampai masanya tak ada harapan lagi surah Al-Munafiqun ayat 10 dan 11 setengah ulama mengatakan dalam menafsirkan maksud ayat tersebut Iaitu orang itu akan berkata kepada malakul maut. Ah, Bila mereka maut mari, dia berkata, Eh, hey, Tuan Syekh Malakul Maut, ketika datang untuk mencabut nyamanya, Wahai malakul maut, tangguhkanlah aku suatu hari sahaja, supaya aku dapat bertobat pada Tuhan, dan aku tambahkan amal-amal baik. Maka, malakul maut berkata, Haa, semua hari-harimu telah engkau sia-siakan Sekarang tidak ada hari yang ditinggal lagi Maka orang itu akan merayu lagi Kalau begitu tangguhkanlah aku sesaat Sekejap ya Kejap lagi Setengah hari pun tak apa Nak pergi sedekah dah ni Ni banyak ni barang-barang kemah ni Duit-duit banyak duit sempat Tak ada bagi tak ada kerjaan Maka Jawab Malikul maut Saat-saatmu juga telah engkau buang percuma Mubiah gitu ya masa hilang Kini Tidak ada sesaat pun yang masih ada lagi Ketika itu malakul maut pun menutupkan pintu taubat bagi orang itu Maka ia pun bergelutlah dengan nyawanya Dan nafasnya turun naik dalam sakarat Iaitulah sebagaimana firman Allah Ta'ala Walaisati taubatu lilladhina as sayyiat Hatta iza hadara ahadahumul maut Qala inni tubtul an Artinya dan bukanlah taubat itu bagi orang yang mengejarkan kejahatan-kejahatan lalu bila seorang mereka didatangi oleh maut ia pun berkata sesungguhnya aku bertaubat sekarang la mereka mau mari taubat telah tutup surah an-nisa ayat ayat 18 hmm. maksud dekat di sini ialah masanya masih belum keterlaluan dengan eh, dan firman Allah lagi tadi An-Nisa 18 dan firman Allah Taala lagi innamat <tuh> taubatu 'ala allahi lil as-su'a bi jahalah thumma yatubuna min qarib sesungguhnya taubat yang dapat diterima oleh Allah untuk orang-orang yang mengejarkan kejahatan kerana kebodohan dia buat jahat tu sebab dia jahil tak tahu apa-apa kemudian mereka bertaubat dalam masa yang dekat surah An-Nisa 17 maksud dekat di sini ialah masanya masih belum keterlaluan dengan masa yang ia lakukan kejahatan itu cepatlah maksudnya umpamanya ia segera menyesali dirinya atas dosa yang baru dilakukan itu lalu ia pun berbuat kebajikan untuk menutup dosa yang lakukan tadi sehingga karak dosa itu tidak menutup pintu hatinya ia menyebabkan sukar untuk dipadam lagi dalam hadis Nabi kita bersebut Allah Ta'ala buka pintu taubat seluah-luahnya pada waktu pagi untuk orang buat dosa waktu malam orang kamu ni dia buka uh, pintu taubatnya pada waktu pagi waktu malam untuk orang buat dosa pada siang hari ada ulama mengatakan dosa yang dibuat itu ditangguh tulis takut-takut orang ni nak taubat nah, cukup tempoh dia pap, dia tulis habislah ha. sebab itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda atbi'il sayyiatal hasanata tamhuha iringilah perbuatan jahat itu dengan perbuatan baik nasyai ia akan menghapuskannya kalau kita terjebak dengan dosa kita taubat buat benda baik cepat-cepat orang yang sengaja meninggalkan taubat dengan segera dan selalu menangguh-nangguhkan taubatnya tanpa sebab adalah dua bahaya yang besar Ah, ha, tanda ni dua bahaya menangguhkan taubat tulis kat tepi kitab yang pertama anta tarakam az kegelapan yang bertindan bertindih hasil dari melakukan maksiat yang bertumpuk-tumpuk lalu menutupi hatinya sehingga lama kelamaan menjadi karat dan bersebati dalam hati ni pelajar-pelajar ni kalau boleh baca ni hebat ni lam mim kaf lam mim alik nun nak baca apa lagi tu kalau budak bahasa baku tak baca dah ni Ha dia baca dia lama kelamaan. Tulis bahasa baku orang duduk ngaji sekolah. Duduk ngaji di sekolah. Sekolah JAKAH tu. Ha. Ni baca ni bahasa uh, Jawi separuh lama dia panggil. Lama kelamaan. Hmm, uh, memahami baca? Pandai Tulis lama kelamaan. Lama kelamaan menjadi karat dan bersebati dalam hati. Sehingga tidak boleh lagi untuk dikikis dan dihapuskan na'ul a'yaz Bahaya yang kedua an yuja yuajilahul marad awil maut datangnya penyakit kita ingat kita sehat tiba-tiba pop sakit dosa setengah banyak atau mati terus mati sebelum sempat ia membersihkan hatinya dari kotoran dan karak itu maka jadilah ia seorang yang menemui Tuhan sedang hatinya belum bersih padahal telah terang bahawa seseorang itu tidak akan terselamat melainkan jika ia datang kepada Allah Ta'ala dengan hati yang bersih dan suci Alhamdulillah tamaklah perbincangan kita dalam bab bab apa ni kelebihan bertaubat dan wajib taubat itu dalam keadaan segera berdosa je ya? taubat terus jangan tangguh-tangguh lagi insyaAllah kita akan tambuk, masuk dalam bab bayanu anna taubat as-sahihah makbulah iaitulah taubat yang benar-benar mengikut syaratnya akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh